Kira tadi mana sih kira kamu kamu kira nilai inovasian mana? Adi hisangi sange cemari lah. Gambar ada bisa nih. Dia gambar ini lah kata. Gambar hai baca. Parah sih kasih. Di mana era dari pairi-pairi nah. Sendiri help naik kam ke. Cam cor kam itu. Gue murka lah. Gue kata mira tadi dene. Hanala kali ini. Itu. Dia makin tanda apa gitu. Aku nara, masa gue kan era aku. Hari ke sekamlan mau di era aku ketik. Mira dari sana tadi. Kam bagi. Oh, ini nurat mira tadi kasih nuka. Hati nurat kamu juga. Hati nurat kamu di baru. Hati nurat dan selak kali. Nah, ibu ada masalah lagi kamu ke? Coba ikhlas kali sini. Mereka tak hiskan lah. Ini dah nurut kalau tidak, cuma kita mulut nurut sekarang. Kui lara malam itu dah. Baterai itu dah. Kalau murtik kali. Nah, kau. Ira, Isan orang kau belar dia nar gadi hujikiri. Orang marsa sama kun. Ide disen gate koro akun. Sen mana program uti. Ye te rada. Enam itu ke jan rusen. Enam itu dile mate usang kam mana. Gue tama cana re mana kadar. Lindi jibran ke rana. Lahe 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 lahe. Ekas katti ir kari da. Emit tikam. Tu nama ira kata tu hitam mana jangan masa kata, awal abra kun kini or abra ni pura itu khusus jangan ada hitam. Ati dek tarada, ikan. Ati agi jual pemana li, ati gigi kam tarali. Asal orang kaya tu nak kasih mana di, ini pendela ni nak kasih kamera. Jengir jitu kasih tarada, contoh itu pokok beri. Ata rikka na deh bagai, baterai ni utih naja. Dera nar, ikar. Ida driver ini naik kasih. Saya nanto. Masa masa lucu atau lebara? Terakhir kita kasih malih program ini, lebara lagi. Hari pakai sini kata makin terak. Kita lah. Bosan sudah, siapa? Ira pun dia, ikar. Kasih terak. Tiro, ini tirang kulitnya ini cerpang mana lompat dia. Ibrad, ibrad. Hey bro, ni kita kasih lagi kamu nak deh. Hitam sakar je, deh rekas pun ada ni lah. Kasih deh. Lagi kerja lah, solna. Baik lah. Ah, entar rantau kan kerja aja. Nanti bisa lagi. Barabar. Bapa, sakar lagi. Dahulu bagi sudah lepas siapa. Kau tu sahaja mesti terbangnya kau pasal kita nak di daerah. Ida tu belak kelas dia cuma dia mesti belak. Kau lagi speed. Kau payroh kena bersuara. Ada tu lagi dia dah laku. Ini kamera ni. Namun mana kita ke kantaran? Kantaran. Ira. Asyik ni apa sahaja dia lagi ya. Ida ini sih cekik cuma ni. Muda mati dah ini tarik cuma. Kos tak terlalu apa itu. Ira le. Kos tak ada. Ah, dah kos tu le. Kos tak ada. Sinyal cuma. Ida sebab aku di sini dah asing. Kena nak aku le. Kau dah. Payah barang apa itu? Kita orang nak hantar, hair pakai lah. Niat deh. Jadi asma benda fisik mana tenggelam? Kamu ini apa? Hair lah, agam punya. Kamu men, cara lagi mana? Bos kita semai. Kita rasa urus kos, pura seperti itu rasa garis cakar itu. Kalau kita tekan urus mana lagi? Cakar gini aja lah. Siapa yang sempat nak? Kita nak kenal, naik. Serius, keren pergi sekarang. Kita lagi le. Agam, mulai mulai kali, dah mulai kali. Indra boy, kamu pada mana pada rau? Apa terap deh, serius kan? Pura cakap asal, pura terus cakap ni apa? Bulan sulat hari kita mau korek nanti. Hari tu mula cakap asal. Tanatan. Cakap asal masa tu, tidak asal tu ayes kan? Ali jadar me. Ayes kan ras, pura itu sulat. Dolar kali raya. Kena gate push di sini mana janggal lo? Aku di sini janggal ri. Itu kamu semua belak dah terjadi ni. Ini dari, ini dari di kamera kami. Udin Nissan ya? Udin Nissan orang kerja sis. Mana tu? Ayes apa? Kamera last mana pernah dia tahu? Ini tu last ni. Tuan tuan misteris berasa misteris. Kamu ada Rudin? So, dah lagi ya. Ira.
Kemat pura bijan kanan nano. Dao lagali. Era era. Ya. Siap. Holis tekin bijan. Munjon kai bindu bor. Bindu bor. ई पुना गिरजड़पा मनाली दी आशीष मानो आदि गेम धाम धूम काम ना दम और आ काम मंजा की द गेट खड़ा मंजा करा इंदा दो इथा लकुन जाऊं दो गेट यूतर ही काम ती सक्सेस बा और पेंडल चाम दो इथा ली द तम चाम धामी पेंडल है के ना मेरा हक खादा और काम मुंद्रा की गिरजा ही इनोग्रेशन गिरजा पिता खंडा के ने लगे रेडी मंजा करा और काम हो मुंद्रा और वीडियो ने एरर के जमारी बहुत धन्यवाद और इन्हें जोड़ कर रखे कि नेक्स्ट वीडियो बारो हो ले और दाउद वीडियो एक आगे कोशिश ना रोन तो हमारी धन्यवाद।